Peguam beri nasihat kepada pensaid dakwa keluarga mentua di mahkamah. Ini tak tahulah siapa nak dipersalahkan. Dia sebenarnya senang je. Turunkan sedikit ego. Pempengaruh kontroversi Prince sekali lagi jadi tumpuan ramai selepas dia dan isterinya Fatin Shazwani Ishak dilihat hadir ke mahkamah magistrate bagi mengikuti prosiding membabitkan keluarga mentuanya. Menurut laporan, ibu bapa, mentua Prinsaid dan adik ipa bernama Muhammad Ikhwan Alif akan berdepan pertuduhan di bawah Seksyen 323-334 Kanun Keseksaan manakala seorang lagi adik ipa bernama Muhammad Syahmi Faiz pula dituduh mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan. Kes ini berpunca daripada insiden perselisihan faham antara Prinsaid dan keluarga isterinya di kawasan perumahan Taman Bertih Laut Teluk Pulai pada 2 November lalu. Ibu mentua Prince Said mendakwa anaknya Fatin telah menjadi tikus makmal selepas pembedahan bariatrik bagi tujuan menjual produk pelangsingan badan dan tidak dibenarkan berjumpa dengan Fatin ketika dimasukkan ke hospital. Bagaimanapun, kes berkenaan mendapat pelbagai reaksi dari orang ramai termasuk peguam yang memberikan nasihat serta meminta Prince Said agar menarik balik tuduhan. Assalamualaikum menungpanjang kat waktu bila baca berita ni yang baru disiarkan di tiktok pagi tadi kat waktu fikir apalah nak jadi dengan dunia sekarang apabila uh, pertalian persaudaraan hubungan anak beranak sudah lagi tidak menjadi faktor utama Dalam kehidupan kita lah um, Normal Normal Kita bergaduh adik-beradik Bermasam muka dengan ipar duai Terasa hati dengan mentua Terasa hati dengan ibu bapa sendiri Tetapi Bagi Kak Datuk um, Boleh diselesaikan secara baik Dan keep it to yourself Maksudnya Nak bergaduh tak apa You bergaduh sesama sendiri Perkara boleh selesai Bukan tak boleh selesai Tapi bila dah jadi macam ni Tak tahulah siapa nak dipersalahkan Dia sebenarnya senang je Turunkan sedikit ego Dan uh, Fikirlah bahawasanya Darah daging tak kisahlah mertua ke Ibu bapa sendiri ke Adik beradik ke Walau macam mana pun uh, Air yang dicincang takkan putus Entah maaf lah kalau peribahasa Kak Ratu tu salah So dalam kes ni Kak Ratu baru terbaca Pagi tadi Ibu mertua Bapa mertua Adik ipar Ikuan yang selalu live kat Titi tu Dan juga yang seorang lagi nama Muhammad Syami Syami tu apa? Abang kepada ikuan kot Anak kepada pasangan uh, Ibu bapa Fatin Ya, eh? Telah dituduh Di bawah section uh, 323 dan juga um, 427 Kanun kesiksaan 323 antaranya secara ringkasnya Cuba mencetuskan pergaduhan Yang mana dia punya hukuman Uh, penjara boleh dikenakan selama setahun ataupun denda sebanyak RM2,000 ataupun kedua-dua sekali maksudnya boleh contohlah penjara uh, setahun campur denda RM2,000 uh, kena bayar ataupun boleh penjara saja ataupun denda dan um, kalau untuk yang 427 pula tu section 427 abang dia kena kerana cuba uh, apa ni kita kata membuat khianat dengan merosakkan barang-barangan lah Yang bernilai lebih daripada RM25,000 Kak Ratu rasa dia more towards yang bila dia Dia kereta kan kereta Prince dipecah okay. Yang mana penjara dia aa, 2 tahun dan juga denda Tapi denda tak dia bagi tahu berapa banyak aa, Dan mereka semua dituduh di mahkamah Magistrate Kelang Kak Ratu no words lah Nak cakap nak salahkan siapa pun Walaupun Kak Ratu dalam hati Ada pihak yang Kak Ratu berpihak lah Ya yeah? Tapi Kak Ratu tak nak cakap sini Sebab tak nak Tak nak mengeruhkan lagi Mengeruhkan keadaan Tetapi Nasihat Kak Ratu Sebagai seorang peguam Sanggupkah kita lihat Saudara mara kita Dipenjarakan Okey kalau dia buat memang kesalahan Yang memang totally kena penjara Contoh Menghisap benda dilarang ataupun uh, menamatkan riwayat ataupun membuat satu perbuatan jenayah yang mana boleh uh, merosakkan uh, publik ke apa ke tak apa tapi ni more towards household punya atau kita kata keluarga punya masalah yang mana kalau duduk berbincang elok-elok cuba untuk dengar eh penjelasan sama ada daripada satu pihak ini ataupun di pihak yang sebelah lagi dan Kak, ya, Kak Ratu yakin Tidak akan berlaku Pertelingkahan yang sampai uh, Kejadian yang boleh mencederakan Ataupun uh, Perbuatan yang merosakkan harta benda Itulah tak, Kak Ratu tak tahu nak cakap macam mana Tapi macam itulah Lagi satu kalau kita fikir pun kan Nanti bukanlah Kak Ratu bukan take side lah Tapi kita kena ingat Kita dengan suami kena taat Tapi dengan ibu tu Ibu dan bapa Kalau tak ada orang Kita tak lahir kat muka bumi ni dik Ni nasihat Kak Ratu lah sebagai seorang tua kan Walaupun dia Mertua ke Ataupun dia Ibu bapa kita yang sebenarnya pun Bukan bermaksud Nanti kan ada orang kata Apa lawyer cakap macam ni Kalau dah dah sampai dia nak bunuh aku Sampai dia nak mencederakan aku Takkan aku tak boleh ambil tindakan Ya yeah. Tapi Sesuatu pertelingkahan yang berlaku Satu perbuatan yang berlaku Kami sebagai lawyer eh Selalunya akan mengkaji Apa penyebabnya Selesaikan penyebabnya Kemudian Barulah dibincangkan Apa tindakan seharusnya diambil Ini kita tak tahu kita dah tahu penyebab dia tapi kita still nak carry on proceed dengan apa yang kita nak itu tak boleh kalau anda pergi ke mahkamah pun mahkamah akan putuskan apa okey bayar denda bayar denda masih okey tapi kalau kata masuk penjara tergamak ke kita nak lihat mak metu kita ataupun saudara mara kita berada dalam penjara walaupun untuk sehari eh duduk dalam penjara ni dia punya rasa, dia punya environment dia lain dik. Ha. Ibu kita dan kita tengok Ibu mentua ni dia dah macam mak betul lah eh, Walaupun kita tak dibesarkan oleh dia ke apa kan Dan aa, sanggup kita lihat mak mentua kita yang dah Kita kata dah berusia Yang, yang macam tu, bapa mentua kita yang macam tu Berada dalam penjara Nak ke kita lihat, sanggup ke? Sanggup itulah Kak Datu nak nasihatkan kepada princess lah eh ni bagi ni Kak Datu ni pun dah macam kakak dia nasihat Kak Datu mungkin mereka salah jugalah princess eh tetapi Kak Datu tak nak campur tapi sebagai seorang peguam Kak Datu kata ini lebih kepada masalah keluarga yang boleh dibincangkan kita duduk kita muhasabah diri kalau kita salah kita minta maaf kalau kita tak salah tak apa kita ampunkan kita maafkan mereka sebab kadang-kadang memang orang kata kesalahan sesama manusia kena orang tu betul orang tu yang maafkan tetapi kita kena tunjuklah effort yang kita memang salah kita nak minta maaf ke kita cuba untuk baiki keadaan bukan lagi dengan menerukkan keadaan dengan terjadinya perkara-perkara macam ni lah sebab dalam kes ni kebiasaannya bukanlah nak kata oh suka hati nak buat polis report, suka hati nak tarik polis report tidak. Tapi cubalah, cuba selesaikan secara secara baik dan kalau boleh cubalah pergilah jumpa pihak berkuasa kata nak tarik balik tindakan. Ya boleh. Kes-kes macam ni kita boleh tarik balik polis report. Kalau mahkamah benarkan benarlah. Ha, kalau pihak pendakwa raya kata okey, dibenarkan mengikut lunas undang-undang, boleh tarik balik, tarik balik. Sebab ni kita ni, kita ada anak, kita ada saudara mara, kita tak nak benda-benda macam ni sampai kita berpecah belah. Anak kita akan tengok, apa ni? Mak dengan pak aku, ha, dah kat datu pun mak berarwah-arwah orang utara. Cuma nak cakap sana tu susah sikit lah sebab sekolah di... Uh, di KL dan Johor dan duduk di bekerja di KL. Nanti anak akan kata, apa ni mak pak aku buat atuk nenek aku? Awal atuk nenek aku buat aku lagu ni? Ha, ah, macam tu, kita tak nak. Sebab apa yang berlaku di media sosial ni, direkodkan tau dalam TikTok ni. Sampai ketua keturunan kita boleh assess, boleh melihat. Apa yang telah kita rakamkan Apa yang telah kita buatkan Ini macam diary Tapi diary ini tak ada gambar Ini siap ada gambar dia akan memberi impak yang buruk kepada keluarga kita Dan keturunan kita di masa hadapan Bawa berbincang Jangan rakam Dan Bukanlah Kak Ratu nak kata Orang akan kata ah, senang cakap Ang ah, tak kenal lagu tu Tak Bagi Kak Ratu Sesuatu benda berlaku Mungkin kerana emosi Tetapi Kalau boleh diperbetulkan Kita cuba betulkan Sebab To err is human ha, Orang putih kata kalau manusia ni memang akan sentiasa melakukan kesalahan tetapi bukannya tak boleh dibaiki ok minta maaf kalau Kak Ratu ada menyinggung perasaan side ke ataupun family side Kak Ratu bagi nasihat sebagai seorang peguam dan juga sebagai seorang kakak lah eh terima kasih anda semua kerana sudi menonton dalam dunia ni kalau kita buat kejahatan azab dekat dunia ni pun dapat di macam mana pula azab kita kat alam sana Uh, jadinya kalau boleh kita perbetulkan, kita perbetulkanlah segalanya. Hmm, cuma satu je. Kita kalau boleh, kalau uh, boleh memperjenihkan sesuatu keadaan tu, kita memperjenihkan keadaan tu. Sebab kita, dalam dunia ni kita tak hidup lama pun. Dalam dunia kita, kita tak lama. So, benda gaduh-gaduh ni ataupun sisi faham ni rasa macam tak perlu ada dalam kekeluargaan so mungkin ada perselisihan faham sebenarnya dekat sini tapi netizen apa yang saya ada baca baca komen apa semua ada yang mungkin tak faham situasi apa yang kita tengah lalui apa yang kita tengah hadapi apa semua so um, doa apa yang terbaiklah uh, doa apa yang terbaiklah buat Uh, kami berdua dengan dua belah pihak keluarga, itu je kalau apa yang boleh kita perbaiki mungkin benda ni menjadi satu um, titik tolak untuk kita muasabah diri, untuk kita perbetulkan diri kita untuk macam tu lah